kita nak pergi kari kambing macam ni bersama Jeja guys. Kita nak testing GoPro ni. Jom. Anda bersama dan video api pemalu dan Jeja pemalu. Kita nak letak stand dekat ni. Dalam ni. Ni kita buka. Kita masuk guys dalam lubang ni. Ni tripod ni buka masuk dalam ni. Contoh. Sekejap. Ni boleh buka. Lagi dan quick release masuk dalam ni guys. Nampak. Wow, amazing guys. Jeja kita nak pergi mana? Jeja kita nak pergi mana? Di mana? Kari. Kari, cicanai kambing. Kari kambing apa? Tumis. Jom anda bersama dan dia pun malu sikit seram bye. Kita naik motor guys. Kita nak test GoPro ni function ke tak function guys. So anda bersama dan video pun malu function ke tak function GoPro 10. Eh anda pun boleh dah ini kita nak ride ke kari kambing Roci Canai kari kambing Sendayan Tumis Station di Sendayan Negeri Sembilan guys. Anda bersama dengan dia pun malu askel surround di Seroban Negeri Sembilan. Kita nak pergi ke Sendayan Tumis Station. Harap-harap suara clear. Kita dah buat noise injection. Anda bersama dengan dia pun malu askel surround. Bye bye. Okey. Selamat. Daripada Gadung. Gadung. Ada kedai modern buka. Kedai mana? Modern dekat Speedmart tu. Speedmart.
kampung-kampung tu. Yalah. Oh, abang pergi kampung. Kampung banyak tutup lah kot. Sibuk-sibuk kampung tak ada orang buka. Dia cuti panjang ni berjalan, tokek. Zaman dah tak ada orang buka. Tokek cuti panjang berjalan kan. Ya bang, selamat bang. Oh, kedai bedua tutup kat. Kenapa cica? Bala, tolong pakai kan. Tes masuk dalam. Pergi kari kambing guys. Roti canai kering kambing tumis bersama dengan Hijah dan Api Pemalu. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Bahalu dia. Radio guys, radio. Ya, yeah? Tengok ada radio guys, radio. Bukan. Bukan. Ibu boleh masuk. Kari kambing, bye bye. Roti canai kari kambing guys. Jom kita tengok apa yang ada. Roti canai kari kambing tumis station. Jom. Sekejap. Api nak teh ais. Canai. Order lah. Ramai guys. Nak duduk mana? Duduk sana. Ha? Duduk. Ramai. Tengok apa yang ada. Ni acik ni, acik char kway teow je. Acik dulu char kway teow eh. Tak lah, acik dulu jaga char kway teow dulu kan. Kau ni anak, anak ambil eh. Ha, anak buat eh. Ha. Aku tanya member tu Zahir tu je tahu kau bah nak cik dah buat sana dah. Ha. Bila nak pergi dah pergi naik tempat lain dah dalam ganti. Habis siapa situ? Ambil take over. Oh mo. Dia dah jarang lepak situ. Masa mau mula lepak gadung ke lepak itu. Masa cik masak tu kan. Ha. Oh dia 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 channel QR tu. Acik bagi dia ke bah? Bagi dia. Oh, bagi tahu lah. Yalah tak apa aje eh, mana-mana aje eh. Mana anak pun apa. Dah bosa-bosa mau eh. Dah ada asis sendiri eh. Tu tengok. Tu tanya Zahir tu lagi. Zahir yang budak gadung tu burak kan dia. Yo bah acik tu, acik tu bagi anak eh bhai. Yo apa. Gajik ke? Okey. Ha? Ah dah dah. Dah order, bawa order. Ni deh. Acik ni dulu jaga kat gadung. Jom. Makan canai kari kambing. Tanah canai biasa. Eh telur telur. Oh telur. Ha? Kari kambing. Ah boleh juga. Yang belanja ke? Belanjalah. Ya, kita dekat Roti Canai Kari Kambing guys. Sendayan je kita nak lepak. Mana kita nak lepak kat pot ni? Sini, kita nak duduk sini. Kita santai-santai. Imagine. Basah. Kita duduk sini. Sini koin sikit. Ni seat dia basah. Sini koin sikit. Biasanya. Oh dah.
dah belanja, alhamdulillah. Duit tak ada. Tak apalah, saya belanjalah. Kita kat mana guys? Kita bersama Jijah ni dekat Tumis Station Sendayan. Roti canai kari kambing guys. Bersama Jijah pemalu guys. Kita kono, kono roti canai kari kam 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 apa? Kambing. Yes. Kari kambing. Tumis Station guys. Ya, tak kan? Ha? Kenyang. Jom jalan. Makan. Kenyang. Kita dah makan, kita nak balik guys. Jom. Dah habis kari kambing. Cita naik kari kambing Sendayan. Station. Jom. Datang ke Sendayan di kedai. Cari makan susah sangat. Mahu ronda kota raya, lepak dekat pasar budaya. Dan toleh kanan toleh kiri, yeah, nampak batang hidung sendiri. Banyak susah cari makan, semuanya dah halangan. Orang buncit makan daging, yang kurus makan ikan masin. Apa punya bahalu dia, yeah. Kasih orang pijak kepala. Orang buncit sudah balik, kini tinggal yang hitam putih. Biar papa
biasa bergaya. Bukan muslim, bukan Asian. Tak tahu bertanya, sesat jalan nanti meraba. Tepu dada, taknya selera. Tutup mata, pekat telinga. Bingai lagi hidup ini, nak cari makan susah.